أروع سراء قيصري. ده سراء القصص آيات 22. يا برافو. Ayat 32. Okey, boleh. Dah boleh mula. Boleh mula. Nama dah start tu. Ah, dah rekod. Nama dah masuk dah. Nama pembaca ada dah? Oh, nama pembaca belum. Belum masuk. Belum masuk. Ha, pasal tak masuk lewat aku. Okey. Boleh saya mula? Ah, boleh mula dah Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir bi kitabika absarana wa syrah bi sudurana wasta'mil bihi abdanana wa atliq bihi alsinatana wa qawwi bihi jananana wa asri' bihi fahmana wa qawwi bihi asmana bi haulika wa quwwatik fa innahu la haula wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada petang ini dapat bersama bertemu secara maya untuk menyambung tadarus al-Quran al-Karim qiraat Hamzah, riwayat Khalaf dan juga riwayat Khalad, ayat yang akan kita sambung baca daripada surah Al-Qasas ini, ayat yang ke-32 pada muka surat 389 daripada juzuk yang ke-20. Okay, kita mula dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okey, ayat 32 hingga 35. Kak Fazilah. Assalamualaikum warahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. Alhamdulillah, yang tadi track pertama khalaf, track kedua khalaf sakta kan? Ah, betul. Track ketiga? Ada ketiga ke Ustaz? Mula. Khalad dengan Al-Ghunnah. Ghoi risu iu. Oh, okey. Oh, tak perasan nanti Ustaz. Usluk yadaka fi jaibika takhruj bayda'a min ghoi risu iu. Su iu. Itu mak wajib mutasir, dia kena panjang 6 harakat. Mana-mana tempat dalam Quran. Usluk yadaka fi jaibika takhruj bayda'a min ghairi su'in watmum ilaika janahaka minar ruhb. Dah habis ke Ustaz? Okey. Habis. Fadhanika burhanani min rabbika ila fir'auna wa malaih innahum kanu qawman fasiqin. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Fa akhi Harunu huwa aqsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rida'ay yusaddiquni fa arsilhu ma'i rida'ay yusaddiquni inni akhafu ay yukadzibun Okay,
قال سنشد عدوك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Okey, ada ma'i. Ma'i itu ada adalah dipanggil ya idhafah yang dimatikan huruf ya ma'i. Rida'ai yusaddiquni tadi tanwin bertemu dengan ya atau bertemu dengan waw. Itu bila gunnah bagi khalaf dan ma'al gunnah bagi khalat. Ayat 32 tadi kita dengar Kak Fazilah waqaf pada wa mala'ih yang diwaqafkan dengan tashil ya. Tashil wa mala'ih. Wa malai. Okey, terus kita bagi kepada Jasam Sina untuk sambung ayat berikutnya. 36-39. Assalamualaikum Ustaz. Kasih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا جَاءَهُم مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَٰذَا إِلَّا سِحْرٌ مُفْتَرًى وَمَا سَمِعْنَا بِهَٰذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ في آبائنا الأولين قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين في آبائنا أولين وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن يكون له عاقبة الدار وَمَنْ يَكُونُ لَهُ عَاقِبَةُ الدَّارِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ وَقَالَ فِرْعَوْنُ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ مَا عَلِمْتُ لَكُمْ مِنْ إِلَهٍ غَيْرِ Boleh habis kat sini dulu tak Ustaz? Ke nak sampai habis eh? Baca sakta boleh ke? Boleh. Boleh ya? Jadi bacanya ambil ya ma'alimtulakum. Okey, ambil dari sini ya. Okey. Ma'alimtulakum min ilahin ghairi fa'auqid li ya hamanu alaqtin وَجَعَلْ لِي فَرْحًا لَعَلِّي أَطَّلِعُ إِلَى إِلَهِ مُوسَى وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ وَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ أرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. يا الله العظيم. Terima kasih Ustaz. Sama.
ada fasih huruf yang ayat akhir sekali tadi, yurjaun, yarjiun. Kemudian banyak yang dibaca dengan imalah. J ahum muf apa ni musi J a ud itu tempat-tempat yang dibaca dengan imalah. Dan track adanya sakin mafsul. Kemudian ada yang idgham ma'al gunnah bila gunnah. Okay. Baik, terus ayat yang ke-40. Kak Nur Aisyah. Assalamualaikum Ustaz. فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ صدق الله العظيم. Okay, yang ayat akhir sekali tadi ada sakin mafsul, ada alif lam, ada tanwin. Hello, so ustaz. Ha? Hello. Test 1 2 3 test. Jauh bunyi ustaz. Jauh. Jauh. Ha. Saya duduk dekat dah. Sayu. Jauh eh. Mungkin line tak okey kot. Okay. Test 1, 2, 3. Mana nak buat ni? Mikrofon speaker. Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Okay ke? Sama. Tak apa, ustaz lang kuat sikit lah. Injerit kuat sikit. Okey, ayat yang ke-43 tadi, bacaan Kak Nur Aisyah, ada hukum sakin mafsul, ada alif lam dan ada tanwin bertemu dengan waw. Ini track tadi gitulah, apa yang dibaca oleh Kak Nur Aisyah tadi, tracknya macam mana. Yang pertamanya khalaf, kemudian di switch kepada khallad, daripada bila gunnah kepada ma'al gunnah. Kemudian yang ketiganya khallat lagi, dibaca dengan tahqiq. Yang keempat dibaca dengan saktah semuanya, sakin mafsul dan juga alif lam, dan terus bila gunnah. Okey, ada empat track untuk ayat yang pattern ni macam ni.
Okey, baik. Terbalik ke ayat 44 kat Siti Junaidah. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kunta bijanibil gharbi. Wa ma kunta bijanibil gharbi id qadayna ila Musal amra wa ma kunta minash shahidin. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ وَلَكِنَّا أَنْشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ وَمَا كُنْتَ ثَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ نَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من رب لتنذر قوما ما أتيهم من نذير ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Okey. Okey, baik. Last kali tadi mukminin yang dibaca dengan iddal ketika waqaf. Dan kita dengar tadi fatatawala alaihim ayat 45 dibaca dhammahkan alaihim. Sebenarnya di situ dia memang waqaf ke wasal ke dibaca dengan alaihum ya, alaihumul umur dibacakan baris dhammah. Yang lain okey, dah seperti mana yang kita dah sebut sebelum ni. Baik, terus kepada Kak Su. Saya. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا لَوْلَا أُوتِيَ مِثْلَ مَا أُوتِيَ مُوسَى أَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلٍّ كَافِرُونَ قُلْ فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا أَتَّبِعْهُ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم فاعلم أنما يتبعون أهواءهم أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Okay, baik, sama ahwa'ahum. Tadi Kak Su wakaf pada ahwa'ahum. Diwakafkan apa? Dengan ibdal hamzah kepada mat. Panjangnya 6 harakat ataupun 2 harakat. 6 dan 2 harakat. Itu ketika wakaf tashil. Ahwa'ahum dan ahwa'ahum. Macam tu. Okay. Balik ke ayat 51. Kak Nayati. Kati ke? Ya, Ustaz. Okey. Okey, okay, Ustaz. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatazakkarun. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلي عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء ولكن الله يهدي من يشاء إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Kalimah yasha, kalimah yasha kat tiba-tiba situ 5 wajah, yasha 2, 4 dengan 6. Kemudian tashil berserta raum 6 dan 2 harakat. Yasha'u dan yasha'u. Itulah kalimah seumpamanya yang kita waqaf. Ada hamzah di hujung baris hadapan. Okey. Baik, Banda Nafisah.
Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Nama baru Ustaz. Ya? Nama baru. Ataupun nama Kak Sah. Ah, silakan. Kak Roh yang bagi nama bonda. Kak Roh. Okey, okey. Rasa macam nama baru. Tak pasal pula. Alhamdulillah. Okey, baca dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا nakal. Nakal Pak Ustaz. Boleh. Sakta boleh. Nakal boleh. Nutakhattaf min ardina. Awalam numakkin lahum haraman aminan yujbe ilayhi samaratu kulli shay irrizqan min ladunna. Nak ambil mana dah? Ada yang dekat atas kan? Mana guna? Mana guna ti? Minai yudi itu. Yudi. Lalu ni pun ayah tu kan? Syai'in. Minan. Minan. Minai yubi tu. Ada guna tu. Yujibe. Yujibe. Guna tu. Mula-mula track bila guna dan syai' tu sakta. Kemudian kena buat ma'al guna syai'in sakta. Okey. Dengan tahqiq dengan tahqiq tadi. Akan sawat tahqiq tadi. Haraman Amina mula-mula kasah buat dengan tahqiq. Tahqiq ya, haraman Amina Amina yujba bila gunnah. Okey. Kemudian sampai di syai'in sakta. Sakta. Itu okay. Track pertama. Track kedua kena ma'al gunnah. Aminai yujbi. Sampai di syai'in sakta. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam numakkin lahum haraman aminai yujbi ilaihi samaratu kulli syai'in rizqa. آمنا يجب إليه ثمرات كل شيء الرزق. Tadi Kak Sah baca sakta dah kan? Ha, sakta dah. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبي إليه ثمرات كل شيء الرزق آمنا يجبي إليه ثمرات كل شيء الرزق سكتة lagi قلادة tahqiq bila sakta. Tahqiq ma'al sakta. Okey. Awalam numakkin lahum haraman aminan yujbi ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqa. آمنا يجبي إليه ثمرات كل شيء الرزق كل شيء الرزق تحقيق تحقيق ولا آمنا
Yang ni bila? Ya, Kak Sah ambil di kulli syai' je. Dengan tahqiq. Kulli syai'ir rizq. Kulli syai'ir rizq. Okey, sekarang buat saktah. Haraman bila gunnah aminai yujbi syai'in saktah. Okey. Tahqiq saktah. Ha. Okey. Awalam numakkil lahum haraman aminan saktah. Haraman saktah. Haraman aminan bila gunnah. Sorok sat selo lagi lah. Sorok sat selo. Tak ingat track. Oh, saktah. Haraman saktah. Haraman saktah. Okey, saktah. Aminan bila gunnah. Bila. Okey. Hmm. Syai'in saktah. Saktah saktah. Okey. Awalam numakkil lahum haraman aminan yujbi ilayhi samaratu kulli syai'in rizqan min ladunna. Lepas tu saktah saktah. Habis. Tak habis dah. Habis. Habis. Habis dah. Okay. Tak tengok idram ni Kak Asah jadi pening tu. Okay. Walakinna aksarahum la ya'lamun. Fakam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Wakam أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا Jadi tak? وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَى إِلَّا وَأَهْلُهَا ظَالِمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Terima kasih, Ustaz. Okey, sama. Baik. Dalam bacaan Kak Sah tadi yang terakhir, ayat 57 lah. Boleh nampak strap dia tu. Sebab okay. Ayat ni dia ada tiga benda ya. Dia ada sakin mafsul. Dia ada bila dia ada tanwin bertemu ya dan dia ada kalimah syai'in. Yang pilot kita dah tahulah khalaf. Dia akan baca sakin mafsul tu tahqiq. Dia akan baca bila gunnah tanwin bertemu ya. Dia akan baca saktah pada syai'in. Itu khalaf. Kemudian nak baca siapa lepas khalaf? Kalau kita tengok di sini, tengah-tengah tu adalah berkaitan dengan tanwin bertemu ya. Kalau tadi bila gunnah, kita buat dia jadi ma'al gunnah. Bila kata ma'al gunnah, itu adalah track khalada. Okay. Khalada. Bila kita baca khalada, syai'in mesti saktah lah. Dulu, saktah dulu. Boleh juga tak saktah, ya. Tapi kita akan baca saktah dulu. Syai'in. Dulu. Lepas pada baca khallad,
dengan saktah pada syai'in, kita kena ingat balik. Khallat syai'in ni dia boleh dua. Dia boleh saktah, dia boleh tahqiq. Jadi kita baca tahqiq pula. Ha, sebab dia boleh dua. Tahqiq ma'al tahqiq. Ya? Tahqiq ma'al gunnah tahqiq. Yang belakang tu kita tak payah bincang dah. Dia memang track dia kekal dah. Dengan jalan tahqiq, dengan jalan ma'al gunnah. Sebab kita nak fokus pada syai'in saja. Daripada saktah dia switch kepada tanpa saktah. Itu khallada. Habis di situ khallad selesai, baru kita pergi kepada saktah pada haraman aminah. Haraman aminah, dia baca dengan saktah. Bagi khallaf track yang berikutnya lah. Sebab tahqiq kita dah baca. Sekarang kita buat secara saktah. Haraman aminan. Aminan bila kita baca khallaf automatik. Tanwin bertemu ya, itu adalah track khalaf. Track khalaf. Eh, baca bila gunnah. Aminai yujbe. Syai'in tu mesti baca dengan sakta. Syai'in. Okay. Baik. Boleh ya? Terima kasih, Ustaz. Okay, sama. Salah juari aku dah sambung ayat 60. Ya, Ustaz. Assalamualaikum. Ustaz dengar tak? Assalamualaikum. Suara saya dengar tak, Ustaz? Dapat dengar? Dengar. Tak dengar. Okay. Dengar jelas. Suara Ustaz saja tak tahu ya. Perlahan sangat. Boleh okay. Dengar dah, Ustaz. Ha? Dengar dah suara Ustaz. Tak jauh bila. Okay dah. Okay dah? Ustaz tak tahu. Okay, tak okay. Tak menjerit. Minasyaitanirrajim. Ma utitum min syai'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha wa ma utitum min syai'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha wa ma indallahi khairun wa abqi وما عند الله خير وأبقي أفلا تعقلون وأبقي ووجفه وأبقي أفلا تعقلون أفلا أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هم يوم القيامة من المحضرين ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاء فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون صدق الله العظيم كسف سان صدق الله العظيم سما okay ada kalimah alaihim sekali lagi, itu pun dibaca dengan alaihum. Dan kalimah wa'abqa, dua wajah ketika waqaf, tahqiq dan juga tashid. Tadi ayat 60 kan.
وأبقى وأبقي أقني وأبقي dan وأبقي okay, baik. Terusnya Kak Anita. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما وهو الله لا إله إلا هو لا تكن نعم ركعت panjang lagi okay وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى له الحمد في الأولى والآخرة والآخرة له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون صدق الله العظيم صدق الله العظيم okay sama yang tadi lahul hamdu fil uli saktah dengan saktah saktah dengan naqal kemudian last tahqiq dengan naqal ha lahul hamdu fil uli wal wal akhirah tahqiq dengan naqal jadi tiga wajahlah situ untuk ayat yang tahqiq 70 ha okey sekarang Kak Natra silakan Ustaz boleh dengar suara saya ke? Boleh. Lain tak apa nak clear. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullah ya تيكم بضياء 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 قل أرأيتم إن جعل الله قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من
إله غير الله يأتيكم بضياء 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 أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون صدق الله العظيم شكرا أستاذ اوكي سلام عليكم Wakaf pada bidiak tadi 5 wajah 2, 4, 6 dan tasih berserta round 6 dan tasih berserta round 2 yang lain hukum yang biasa tak sakit mafsul di takik dan sakta. Okey. Baik, terus Kak Aisyah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Bismillahi minasyaitanir rajim. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة لا تنوء وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتيك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في ولا تبغي الفساد ولا تبغي الف ولا تبغي الفساد في الأرض في الأرض ولا تبغي الفساد في الأرض
إن الله لا يحب المفسدين. صدق الله العظيم. Okey. Kak Aisyah. Kenapa Kak Aisyah baca kali, tiga kali eh? Dia nak betul rasanya tadi. Dia nak betul tu. Sebab bunyi dah tadi nakal, lepas tu sekali lagi tu baca nakal juga. Okey. Baik. Kak Amsah pula. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Okey, sama. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala innama utitu ala ilmin indi awalam ya'lam anna allaha qad ahlaka min qablihi min al-qurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. أشد منه قوة وأكثر جمعا أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. Bila gunah ma'al gunah. Tahqiq bila gunah. Tahqiq ma'al gunah. Saktah bila gunah. Nah, dah. Tadi memula tahqiq, lepas tu saya atof, lepas tu saya buat saktah. Okey, dah. Wala yus'alu an zunubihumul mujrimu. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون. وعمل صالحا ويلقيها Khairul liman. Boleh ataf ke kat situ? Boleh. Khairul liman amana wa amila salihan wa la yulaqiha illa sabirun. Okey. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه bila wabidarihil arba fama kana lahu min fi'ati yansurunah
min dunillahi wa ma kana minal muntahirin. Okey, baik. Astagfirullahalazim. Okey, seperti itu. Pada ayat yang dibaca Kak Hamzah samalah yang sebelum-sebelum ni pun. Ada ziliat yang diimalahkan, cuma mungkin boleh tengok ayat yang ke-78 lah. Wala yus'alu an dunubihim. Itu dibaca dengan dunubihumu. Ia berbeza dengan alaihim. Yang memang dibaca alaihum. Sentiasa baca alaihum. Ketika wasal, wakaf dia alaihum. Jadi di sini dia baca ketika wasal saja dunubihumul mujrimu. Ketika wakaf dia baca dengan dunubihim. Ha, baris bawah. Okey. Baik. Habis itu 81. Kita dah selesai ya. Ada seorang lagi Kak Zalina. Dapat eh. Zalina paham prima. Kak Zalina boleh ambil 82, 84 ke? Nak habiskan page ni lah. Buka ayat. Ya, tukar ayat Kak Zarina boleh? Boleh, boleh. Okey. Ayat 82 ya. 84. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. 82. Asbahalladzina tamannau. Asbahalladzina tamannau makanahu bil أَمْسِ يَقُولُونَ وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ. Tadi tu sakta berserta bila guna. Kemudian saya tahkik ke sakta lagi surat dengan mal guna. Takik. Saya baca takik dengan mal guna. Asbahalladzina tamannau makanahu bil amsi. Yang track pertama tadi baca saktah betul? Saktah dengan bila guna. Okey, saktah bila, bila guna. Jadi kita switch yang bila guna tu jadi mal guna je. Liman yasha'u min ibadi. Ah, ya, ya. Atas sikit. Saya boleh ulang balik. Baik. Ambil liman je. Liman yasha. Liman yasha'u min ibadihi wa yaqadir. Kena baca tahqiq, Ustaz. Dengan ma'al guna. Ya, betul. Kena ulang balik semua. وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ يَقُولُونَ وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَوْلَا أَمَّنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا. Okey. Kena saya baca tahqiq. Tahqiq. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ. Okey. Lagi. Oh, ada lagi Ustaz ya? Oh, bawah ni. Bawah. Man jaa
بِالْحَسَنَةِ فَلَهُ خَيْرٌ مِنْهَا وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى الَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Okey. Baik, sampai sini. Kalimah ini ja'a tu imalah aja. Ha, kalimah ja'a tu memang diimalahkanlah. Kalimah daripada fi'il madhi sulati yang diimalahkan, ya. Fi'il madhi. Wa manji abil sayyati. Okey, surah Al-Azim ayat yang ke-84 dalam surat 395 daripada juz ke-20 surah Al-Qasas. Insya-Allah kita sambung. Pula untuk ayat yang berikutnya pada pertemuan akan datang, tak ada apa-apa langan, kita maklum, insyaAllah, ya. Terima kasih semua. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna bima nasina wa 'allimna bima jahilna wa arzuqna tilawata wa ana al-layl wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjata ya rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.